Jadi hari ini kita bermula kuliah kita untuk kursus ini. Jadi kursus ini sebenarnya dibahagikan kepada dua bahagian lah. Bahagian pertama pneumatik dan yang kedua hidrolik. Pneumatik ni lebih lebih banyak lah, lebih banyak berbanding hidrolik. Jadi bahagian pertama ni saya akan ajar pneumatic system dahululah. Jadi di bawah topik yang pertama ini, Introduction to Pneumatic System, ada empat sub tajuk. Ini ada empat sub tajuk. Yang pertama 1.1 Explain Pneumatic System, 1.2 Distinguish Air Generation System and Air Distribution System, 1.3 Explain the Symbols and Standards in Pneumatics, and 1.4 Clarify the Types of Actuator. Okey, jadi kita tengok yang pertama ini dulu untuk hari ini. Okey, Explain Pneumatic System, menerangkan tentang sistem pneumatic. Jadi di bawah 1.1 ini menerangkan tentang pneumatic system, ada tiga sub tajuk lagi. Okay, yang pertama, explain the usage of pneumatic control in the industry. Yang kedua, discuss the advantages and disadvantages of pneumatic system. Ketiga, explain the diagram of structural block and pneumatic system signal flow. Okay, jadi yang pertama ni kita perlu tahu untuk menerangkan penggunaan kawalan pneumatik dalam industri. Yang kedua, kita bincangkan kelebihan dan kelemahan sistem pneumatik. Dan yang ketiga, kita sepatutnya boleh terangkan gambar rajah struktur blok, dan juga kita boleh terangkan aliran isyarat sistem pneumatik. Jadi untuk hari ini, saya harap saya boleh habiskan untuk 1.1 ini. Target saya hari ini, saya nak habiskan 1.1. Jadi, tengok sebelum kita pergi pada penggunaan aplikasi sistem pneumatik ni, kita perlu berkenalan dulu. Betul-betul faham dulu apakah yang dimaksudkan dengan pneumatik. Apakah maksud pneumatik itu sendiri? Okay, sebagai pengenalan. Okey. jadi sebelum kita pergi pada pneumatik, tengok dulu, ada sebenarnya ada tiga kaedah ataupun cara asas kuasa dipindahkan, dihantar. Tengok di sini, power system terdiri pada tiga kaedah yang asas. Yang utama iaitu kaedah mekanikal, elektrikal dan kuasa bendalih. Jadi apa yang kita pelajari dalam kursus ini, sebenarnya kita belajar tentang kuasa bendalih. Bendalih sebagai medium pemindahan kuasa. Di mana di bawah pembelajaran tentang kuasa bendalih ini ada bidang pneumatik dan juga bidang hidrolik. Jadi ianya boleh diletakkan di bawah satu sistem kuasa yang sama. Okay, boleh diletakkan di bawah satu sistem kuasa yang sama sebab konsepnya, prinsipnya, cara kerjanya adalah
hampir sama di antara sistem pneumatik dan juga sistem hidrolik. Yang membezakan di antara pneumatik dan hidrolik ni adalah medium. Medium penghantaran kuasa tersebut, iaitu pneumatik menggunakan medium air, udara, dan hidrolik menggunakan medium hidrolik oil, minyak hidrolik. Okey, tetapi cara bekerja hampir sama di antara pneumatik dan hidrolik. Okay, in practice, most application actually use the combination of these of the three methods to achieve the most efficient overall system. Okay, tetapi dalam situasi sebenar, mungkin gabungan lah, mungkin terdapat gabungan lah untuk menjadikan sistem tu lebih meluas dia punya application dan lebih berkesanlah, lebih cekap. Jadi mungkin gabungan di antara electrical dengan fluid power, mungkin mechanical dan juga electrical, mungkin mechanical dan fluid power, ataupun combination ketiga-tiga sistem kuasa ini. Jadi fluid power ini sebenarnya kaedah di mana tenaga dihantar melalui bendala yang bertekanan tinggi, pressurized fluid. Okay, jadi tenaga boleh dipindahkan jika bendala berada pada suatu tekanan yang tinggi. Yang itu kena faham. Sebab kalau bendala tidak bertekanan tinggi, bendala tersebut tidak boleh memindahkan tenaga. Jadi fluid di sini merujuk kepada liquid atau air, cecair, okay, bendali ataupun udara. Okay, sebab bendali merujuk kepada benda yang boleh mengalir. Fluid bermaksud bendali. Bendali bermaksud benda yang boleh mengalir. Benda yang boleh mengalir terdiri daripada udara dan cecair. Jadi hidrolik sistem use liquid. Kalau sistem hidrolik menggunakan liquid cecair to transfer force from one point to another, untuk memindahkan daya ataupun tenaga daripada satu titik ke titik yang lain. Manakala pneumatic system use air, sistem pneumatik menggunakan udara to transfer force from one point to another. Jadi perbezaan ketara di antara sistem hidrolik dan pneumatik adalah medium penghantar kuasa ataupun daya dan tenaga, iaitu hidrolik menggunakan liquid sedangkan pneumatik menggunakan udara. Okay, jadi untuk bahagian pertama ni kita fokus pada sistem pneumatik. Apakah maksud pneumatik itu sendiri? Perkataan pneumatik itu sendiri membawa maksud udara ataupun angin. Kalau istilah lama dulu, neo ni merujuk pada angin. Okay, jadi apakah beza di antara angin dan udara? Siapa tahu? Siapa boleh bersuara, apakah beza antara angin dan udara? Siapa-siapa nak bercakap boleh je. Saya rasa sunyi juga saya seorang bercakap. Kalau siapa-siapa nak mencelah boleh je, nak tanya ke. Angin ni udara yang bertiup lah.
Angin adalah udara yang bertiup, yang bergerak. Udara ni dia tidak sebenarnya bergerak atau bertiup. Okey, udara ni dia terdiri daripada pelbagai komponen lah. Udara sekeliling kita ni ada macam-macam komponen, okay, karbon dioksida, oksigen dan sebagainya. Okey, angin adalah udara yang bertiup. Tetapi kalau pneumatic ni istilah lama, istilah Greek dulu. New ni dirujuk pada angin, tapi lebih tepat lagi sebenarnya new ni adalah udara lah, udara. New udara, okay, manakala matic ni power. Jadi kalau kita gabungkan pneumatic, okay, kuasa udara, okay, ataupun angin. Okay, lebih tepat kuasa angin lah, kuasa udara lah sebenarnya, kuasa udara. Jadi, pneumatic system is a system that uses compressed air to do work. Okay, jadi yang kena tekankan di sini, compressed air. Okay, kalau air sahaja, okay, kalau udara sahaja dia tak boleh buat kerja. Tapi kalau compressed air, barulah boleh buat kerja. Sebab compressed air ni bermaksud udara termampat. Okay, udara termampat bermakna udara yang berada pada suatu tekanan yang tinggi. Apabila udara berada pada suatu tekanan yang tinggi, ianya boleh melepaskan ataupun membebaskan kuasa lah untuk melakukan kerja-kerja yang kita inginkan. Okay, sebagai contoh, anda perhatikan video ini, apakah yang boleh kita kaitkan dengan pneumatic system ataupun compressed air boleh melakukan kerja. Okay, saya play lagi sekali ya. Siapa boleh huraikan ataupun boleh olahkan balik, boleh simpulkan balik apa yang dia nak sampaikan daripada video tadi? Ada tak siapa nak cerita berkaitan dia dengan pneumatic system? Okay, jadi daripada video ini sebenarnya apa yang dilakukan oleh orang ni, dia pump. Okay, dia pump udara dalam balon. Jadi proses pumping tadi, dia kumpul udara dalam balon. Jadi semakin banyak udara dalam balon ini, semakin termampatlah udara. Bila semakin termampat udara di dalam bekas yang tertutup ini, tekanan udara semakin meningkat. Okay, semakin meningkat, semakin meningkat disebabkan oleh pumping proses ini. Okay, pumping proses ini. Jadi, kompres air ini akan terkumpul di dalam bekas yang tertutup. Okay, jadi, poin dia di sini, tenaga mekanikal,
pumping ini mechanical ataupun kinetic energy ini ditukarkan kepada potential energy, okay, tenaga keupayaan. Okay, compressed air tadi menyimpan tenaga keupayaan. Okay, dia boleh simpan lah. Dia boleh restore. Dia boleh restore energy, simpan tenaga. Jadi udara termampat menyimpan suatu tenaga dalam bentuk tenaga keupayaan. Jadi dia bersimpan lah. Jadi, bila kita kompres dia, tidak berlaku pembaziran. Kita boleh simpan tenaga tersebut. Jadi apabila kita nak guna tenaga udara termampat tadi, kita boleh guna pada bila-bila masa. Okay, sebagai contoh, dia buka bahagian ujung balon ini yang terbuka ni. Kalau kita tutup, dia tersimpanlah. Bila kita buka, sikit-sikit, okay, tenaga udara tadi boleh digunakan. Okay, sebagai contoh, tenaga udara tadi digunakan untuk menggerakkan kereta mainan. Jadi, kompres air boleh digunakan untuk melakukan kerja. Jadi itu adalah gambaran bagaimana sistem pneumatik berfungsi. Jadi sebenarnya kenapa saya kata kursi ini mudah? Jadi kita boleh nampak sebenarnya pneumatik tu apa? Pneumatik ni sebenarnya bahasa mudahnya kita nak guna udara untuk buat kerja. Kita nak gunakan udara untuk melakukan kerja. Contoh yang paling mudah lah, paling mudah. Kalau kita bawa kereta pergi kedai tayar, kita nak tukar tayar baru ataupun nak tukar spok rim baru. Jadi tanpa teknologi, okey, tanpa kajian sains, tanpa adanya sistem pneumatik, bagaimana kita nak buka tayar tu? Okey, kita nak keluarkan tayar rim daripada kereta. Okey, kalau zaman-zaman dulu mestilah guna spana. Okey, guna spana. Jadi kerja lambat, memerlukan tenaga. Itu kalau kereta tak apa lagi lah. Kalau rim kecil, okey lagi lah. Okey, kalau kenderaan besar, rim besar, mestilah skru pun besar. Kalau skru tu dah berkarat, dah jam, okey, teruk lah. Menggunakan tenaga manusia yang banyak dan memakan masa yang panjang lah. Jadi, semua sistem yang direka, peralatan, teknologi direka ni sebenarnya untuk memudahkan kerja manusia lah. Memudahkan kerja manusia untuk melakukan kerja-kerja yang manusia susah nak buat, kerja-kerja yang rumit, kerja-kerja yang memerlukan kelajuan, memerlukan daya yang tinggi. Jadi semua benda dalam hidup kita ni direka cipta untuk memudahkan manusia lah. Jadi sistem pneumatik ni digunakan untuk memudahkan kerja-kerja mekanikal. Okay, sepatutnya manusia yang buka tayar tu dengan tenaga, dengan spana, tetapi dengan adanya pneumatic system ni, kita boleh gunakan compressed air, udara termampat untuk menggerakkan air gun, okay, senapang udara tu. Okay, yang pemain guna, okay, pada senapang udara tu disambung spana lah, okay, spana box tu, dan dia buka nut tayar. Okay, jadi lebih mudah, lebih cepat, okay, meringankan kerja-kerja manusia. Jadi maksud di sini, okay, compressed air to do work. Jadi pneumatic system menggunakan compressed air untuk membuka nut tayar kereta. Itu maksud work ini. Okay, work ini. Jadi udara termampat digunakan untuk memacu ataupun menggerakkan air gun, okay, senapang udara yang digunakan untuk membuka nut tayar kereta ataupun kenderaan. Okay, itu gambaran lah apa yang
saya rasa yang paling mudahlah untuk saya memberi gambaran yang jelas kepada awak semua, apakah maksud pneumatic system ni sebenarnya. Boleh, boleh faham tak? Ha, jadi sebelum kita pergi jauh, okay, sebelum kita pergi jauh pneumatic ni, yang itu yang mustahak dulu. Okay, yang itu perlu jelas dulu. Sebab bila saya nampak pelajar setakat ni, bila sampai tengah-tengah ni, bila masuk seolah-olah tak boleh imagine lagi. Dia belajar tentang apa sebenarnya. Dia tak boleh imagine. Sebenarnya sistem pneumatic ni mudah je. Awak bayangkan dekat kedai tayar, kita ada apa? Ada air gun. Itu kita panggil actuator. Okay, dalam pneumatic ni kita panggil actuator. Penggerak. Jadi air gun tadi salah satu jenis penggerak. Okay, kalau air gun tu kita panggil pneumatic motor. Okay, motor pneumatic. Okay, sebab pergerakan actuatornya dalam bentuk berputar. Okay, nanti kita akan tengok pelbagai jenis actuator. Jadi air gun dekat kedai tayar tu sejenis penggerak actuator. Okay, actuator inilah yang akan melakukan kerja-kerja mekanikal. Okay, kalau di kedai tayar, kerja mekanikal yang dilakukan adalah untuk memutarkan nut tayar. Jadi di situ kita ada air gun, kita ada tube. Okay, tube yang memindahkan kuasa dan perlu ada sumber. Okay, sumber kompres air. Dari mana sumber kompres air ni? Dari kompresor. Jadi simple ya sebenarnya pneumatic ni. Ada satu kompresor. Kompresor membekalkan kompres air. Daripada kompresor macam mana nak pergi pada air gun? Mesti ada tube. Okay. Simple. Okay, pneumatic ni simple. Boleh faham. Mudah je. Okay, cuma dalam kursus ni kita akan belajar lebih detail lah macam mana kita nak kontrol punya pressure, macam mana kita nak kontrol dia punya kelajuan putaran air gun, macam mana kita nak kawal kelajuan pergerakan actuator, macam mana kita nak prepare, nak sediakan compressed air tu. Okay, sebab kalau compressor dekat kedai-kedai yang kecil-kecil ni mungkin dia guna kompresor yang portable tu, yang tayar boleh tolak sana kemari. Okay, tapi dalam industri dia pakai yang permanent lah, kompresor yang besar yang letak atas lantai dan tak boleh dialih-alih. Contohnya kompresor yang ada dekat lab ni, kompresor besar tu biasa digunakan dalam industri sebab banyak port yang menggunakan sumber kompres air. Kalau kompresor yang kecil macam dekat kedai biasa tu memang tak boleh support dah. Okay, jadi ada kompresor untuk membekalkan kompres air. Jadi kompres air ni dia tidak semudah macam kat kedai tu. Kalau dalam industri ianya memerlukan persediaan, okay, preparation yang lebih teliti. Jadi kita akan tengok macam mana ataupun apa yang saya maksudkan dengan compressed air ni memerlukan good preparation, persediaan yang teliti. Sebelum kita guna sebelum compressed air tadi kita hantar pada actuator, ianya perlu dirawat, okey, perlu air treatment, rawatan udara. Okay, nanti saya akan kita akan pergi satu persatu dengan lebih terperinci lah apakah maksud air preparation, persediaan udara. Okay, sekarang barulah kita masuk kepada usage ataupun application of pneumatic control in the industry. Jadi ada, kalau kita nak cerita semua sekali memang banyaklah sebenarnya penggunaan compressed air ni, penggunaan pneumatic ni dalam industri. Okay, sangat banyaklah. Jadi di sini saya senaraikan beberapa kegunaan pneumatic dalam industri. Okay, nowadays, sehingga kini, compressed air can be found in almost all field in engineering. Okay, sebagai contoh, okay, dalam industri-industri ni, pelbagai industri lah. Industri perkilangan.
perkilangan, manufacturing industri, rail, landasan kereta api, motor vehicles, di dalam kenderaan pun banyak menggunakan compressed air. Contohnya dalam lori, ya, lori digunakan air, okay, air brake, brake udara. Okay, dalam lori, bus biasanya digunakan brake angin. Itu pun sistem pneumatic. Okay, di dalam bus, dalam lori ada compressor. Okay, dalam industri pembinaan, construction, dalam industri pengangkutan udara, air transport, mining, pelombongan, medisin, perubatan dan defense pertahanan. Okay, some industrial applications employing pneumatics are listed below. Okay, aplikasi industri, okay, yang menggunakan pneumatics, okay, sebagai contoh dalam mengendalikan, okay, benda kerja, benda kerja, okay, workpiece. Sebagai contoh, pneumatic system digunakan untuk clamping, untuk memegang, untuk mounting, untuk mengepit, okay, clamping. Pneumatic juga digunakan untuk shifting, shifting, mengangkat, okay, mengangkat barang, okay, mengangkat workpiece. Positioning, ini digunakan untuk kita nak letakkan benda kerja pada posisi-posisi tertentu, okay, posisi-posisi yang tepat. Okay, sebagai contoh, dalam industri elektronik, okay, elektronik, macam mana sistem pneumatik digunakan untuk memacu lengan robot. Okay, dan jadi lengan robot itu bergerak dengan pantas untuk memposisikan, okay, meletak komponen-komponen dengan tepat, dengan cepat pada board, okay, pada board, pada papan litar. Okay, orienting, ini untuk orientasi lah, mengubah orientasi, mungkin untuk terbalikkan, untuk sengitkan, okay, benda kerja. Yang seterusnya, branching the material flow. Okay, sebagai contoh, benda kerja yang bergerak di atas conveyor, benda kerja yang bergerak di atas conveyor, sistem pneumatik ini boleh melencongkan. Okay. Melencongkan mungkin benda kerja yang mempunyai warna yang berbeza. Sebagai contoh, okay, nak masuk bakul A, benda kerja warna hijau masuk bakul A, benda kerja warna biru masuk bakul B. Jadi sistem pneumatik ini boleh mengasing-asingkan benda kerja yang berbeza jenis ataupun kategori. Itu aplikasi pengendalian materials. Yang kedua, kita boleh juga nyatakan aplikasi pneumatic system ni dalam aplikasi yang lebih umum. Sebagai contoh, dalam packaging, pembungkusan, okay, kita nak bungkus-bungkus, contohnya paste, okay, paste makanan, contohnya sos ke chili bowl ke contoh, eh, kita nak masukkan dalam bekas. Filling, okay, nak isi, isi contohnya minuman, okay, minuman kita nak isi dalam jumlah yang tepat dalam botol, juga boleh digunakan sistem pneumatik untuk penguncian, locking, untuk mengawal pintu, contohnya pintu bas, buka, tutup pintu bas, dikawal dengan sistem pneumatik. Kalau kita nak bas, kita boleh dengar lah, boleh dengar udara yang dilepaskan hasil daripada sistem pneumatik. Okay, agak bising, eh, kadang-kadang bunyi sistem pneumatik ni. Seterusnya, seterusnya, transfer material untuk menghantar bahan. Stacking ni samalah disusun, eh, susun komponen, dan sistem pneumatik juga digunakan untuk stamping dan embossing komponen. Ni macam untuk macam tekap lah, tekap lah, stamp, macam chop. Okay, tapi untuk menghasilkan benda kerja yang berbentuk tertentu lah, macam buat mangkuk ke. Okay, contoh buat mangkuk. Asalnya bahan, bahan benda kerja yang asal berbentuk flat, okay, berbentuk plate,
Tapi bila kita stamp, kita tekan benda kerja itu di atas acuan, jadi menghasilkan contohnya mangkuk. Benda kerja jadi berbentuk mangkuk ataupun pinggan sebagai contohlah. Okay, ini penggunaan sistem pneumatik dalam industri. Okay, meluas lah, meluas. Okay, ada lagi ya. Pneumatik juga digunakan dalam operasi machining. Okay, operasi machining. Sebagai contoh, pneumatik digunakan untuk drill, menebuk, untuk larik, okay, turning ataupun lathe, milling, mengisar, grinding, mencanai, sawing, memotong dan finishing, okay, penyudahan. Okay, digunakan dalam operasi machining lah sebenarnya, machining. Tapi sistem pneumatik ni untuk machining part-part yang ringan je lah. Okay, sebab kemampuan sistem pneumatik dari segi daya yang daya dan beban yang boleh dikendalikan, pneumatik ni lebih lebih sikit lah, lebih kecil dia punya kemampuan dia berbanding sistem lain. Okay, ini tambahanlah, ini tambahan pada tadi. Automobil, sistem pneumatik juga digunakan dalam industri automobil. Dalam automobil ini kita dapat lihat di sini ada banyak di sini lengan-lengan robot, robotic arm ini. Jadi lengan robot ini digerak-gerakkan oleh mungkin hidrolik dan mungkin juga ada juga bahagian-bahagian yang digunakan sistem pneumatik. Kalau tengok di sini, lengan robot digunakan untuk spoke well, untuk welding badan ataupun chassis kereta. Okay, dalam industri perkapalan juga ada sistem pneumatik. Dalam industri elektronik, okay, elektronik di mana dalam industri elektronik ini memerlukan pergerakan yang pantas. Jadi sistem pneumatik ni sesuai lah sebab pergerakan udara sangat pantas. Okay, pneumatik juga sesuai digunakan dalam industri pemprosesan makanan. Jadi untuk dua industri ini, industri pemprosesan makanan dan juga industri elektronik, salah satu sebab sistem pneumatik sesuai adalah kerana sistem pneumatik adalah bersih. Okay, bersih. Jadi elektronik ni sensitif terhadap benda asing, kotoran, debu dan sebagainya, dan juga pemprosesan makanan juga, penyediaan makanan juga memerlukan suasana sekeliling yang bersih. Jadi sistem pneumatik sangat sesuai lah berbanding sistem elektrik dan juga sistem pneumatik. Okay, industri robotik, okay, lebih kurang dalam automobil tadi. Robotik ni ada dalam automobil dan juga elektronik tadi. Okay, ini contoh dalam industri food, okay, food and beverage, makanan dan minuman. Kita tengok bagaimana sistem pneumatik digunakan untuk proses pengisian, okay, pengisian paste ataupun minuman di dalam botol. Okay, semua ni menggunakan sistem pneumatik. Okay, kompres air juga digunakan untuk memacu pelbagai jenis-jenis peralatan lain. Sebagai contoh, kuasa angin ini, kuasa udara termampat ini digunakan untuk menolak piston seperti jackhammer. Okay, tukul udara ni ataupun kompres air juga digunakan untuk memusingkan turbine. Okay, untuk memusingkan shaft seperti mana yang kita boleh tengok dalam drill di klinik gigi. Drill
yang digunakan oleh doktor-doktor gigi juga menggunakan compress air, ataupun compress air juga digunakan untuk menghasilkan jet, okay, jet yang berkelajuan tinggi, okay, pancutan, pancutan daripada muncung, okay, nozzle. Sebagai contoh, spray, okay, spray yang digunakan di kedai-kedai cat, kedai-kedai spray kenderaan. Kompres air juga digunakan untuk memberikan torque, okay, dari kilas dan juga putaran kepada peralatan-peralatan tools pneumatic, okay, seperti drills. Tadi ada dia, okay, dah ada saya cakap tadi, drills, brushes, brush, nut runners, okay, pengetat dan pelonggar nut, mesin rivet, okay, ataupun mesin stapler, okay, kalau dekat kedai-kedai perabot juga digunakan gun, senapang untuk rivet dan juga stapler, bahagian-bahagian peralatan kerabut, dan juga screwdriver juga menggunakan kuasa daripada udara termampat. Video-video ini saya sediakan sebagai contoh, okay, sebagai contoh antara aplikasi-aplikasi sistem pneumatik. Okay, video yang pertama ini menunjukkan bagaimana sistem pneumatik digunakan untuk proses pengisian bahan makanan di dalam botol. Okay, tengok bagaimana paste, okay, paste ataupun apa ni, sauce ke apa ni, digunakan sistem pneumatik untuk proses pengisian paste di dalam botol. Jadi di sini ada switch, okay, sistemnya ada switch, pneumatic switch. Di sini ada actuator dan ada tubing-tubing, tube-tube pneumatic. Dan mestilah ada sumber kompres air. Video yang ini menunjukkan pneumatik digunakan untuk clamping. Clamp. Okay, ini dia punya workpiece. Benda kerja ini perlu dipegang, perlu dikepit. Jadi digunakan sistem pneumatik. Okey, ternampak eh, dia punya clamping tadi, dia swing, dia berpusing dan menekan pada benda kerja. Yang ni pun clamping juga. Okay, jadi benda kerja ni perlu melalui proses milling. Jadi benda kerja ni perlu dipegang, perlu dikepit, perlu di mounting. Jadi kita menggunakan pneumatic clamp untuk memegang benda kerja ini. Daripada video ini kita boleh tengok bagaimana pneumatic system digunakan untuk mengawal pintu bas. Okay, buka tutup pintu bas dikawal menggunakan sistem pneumatic.
Dan video terakhir kita boleh tengok bagaimana compressed air digunakan untuk machining process, iaitu grinding. Compressed air digunakan untuk memacu ataupun memutarkan grinder lah. Grinder dan mata grinder tadi digunakan untuk proses grinding benda kerja. Okey, berikut seterusnya kita masuk pada sub tajuk yang kedua bagi 1.1 ini, iaitu 1.1.2 advantages and disadvantages of pneumatic system. Kelebihan dan kelemahan sistem pneumatic ini. Kita tengok kelebihan dulu. Apakah kelebihan sistem pneumatic? Yang pertama, availability, okay, keboleh dapatan. Dia punya sumber, okay, sumber bahan mentah dia, sumber kuasanya tu. Okay, air is available practically, practically everywhere in unlimited quantities. Jadi sumber tenaganya adalah percuma, okay, percuma. Udara memang ada di sekeliling kita dan tidak perlu bayar pun kalau kita nak guna. Dan jumlahnya tidak terbatas, boleh didapati di mana-mana tanpa bayaran. Itu adalah antara kelebihan yang penting bagi sistem pneumatik ni. Okay. Berbeza berbanding sistem hidrolik, kalau sistem hidrolik, minyak hidrolik digunakan. Jadi minyak hidrolik tu perlu dibelilah. Dia bukan minyak biasa, tapi ada minyak khas untuk hidrolik. Dan minyak tu pun ada pelbagai grade, ada pelbagai harga. Jadi kalau berlaku kebocoran dalam sistem hidrolik, minyak hidrolik tu akan berkurang dan perlu dibelilah untuk diganti. Jadi sistem hidrolik memerlukan kos untuk medium dia. Tetapi untuk sistem pneumatik, mediumnya, sumber tenaganya adalah udara. Jadi udara kita boleh dapati di mana-mana tanpa perlu bayaran dan pada kuantiti yang tidak ada had. Kelebihan yang kedua, transport. Okey, udara ni, kompres air ni boleh dihantar, boleh dipindahkan dengan mudah. Okay, boleh dihantarkan dengan mudah walaupun pada jarak yang jauh. Jadi kuasa boleh dihantar pada jarak yang jauh dengan mudah hanya menggunakan talian pipe, okay, tube. Tube pneumatic tadi, okay, kita boleh pindahkan kuasa pneumatic daripada satu lokasi ke satu lokasi yang lain dengan mudah. Dan pipe ni pun murah je. Okay, sangat-sangat murahlah berbanding sistem lain untuk memindahkan kuasa daripada satu jarak yang jauh. Yang ketiga, storage. Okay, storage maksudnya di sini compressed air tadi boleh disimpan. Tidak berlaku pembaziran. Walaupun kita compress tidak berhenti, katalah sistem pneumatik tadi kita tidak gunakan, kompres air tadi boleh disimpan dalam reservoir. Okay, jadi tenaga yang tersimpan di dalam kompres air tadi tidak terbazir. Okay, sebaliknya boleh disimpan, okay, dalam reservoir ataupun tank, tangki, ready to use when required. Okay, tersedia untuk digunakan apabila diperlukan. Okay, tambahan pula, in addition, the reservoir can be transportable. Reservoir itu sendiri boleh dipindah-pindahkan. Tabung dia, tangki dia boleh dipindah-pindahkan. Yang keempat, kelebihan bagi sistem pneumatik adalah dari segi temperature, suhu. Apakah maksud suhu di sini? Compressed air is relatively insensitive to temperature fluctuations. Ok,
Okey, secara perbandingannya, secara relatifnya, udara terhampar tidak terkesan, okay, tidak sensitif terhadap perubahan suhu. Okey, pergolakan suhu, okey, naik turun suhu, ketidaktentuan suhu tidak mempengaruhi udara terhampar. Okay, jadi dia beroperasi dalam panas ke, sejuk ke, dia boleh maintain lah. Sistem pneumatik ni boleh maintain prestasi dia. Okay, berbanding sistem hidrolik contohnya. Sistem hidrolik, dia punya minyak hidrolik tu dia sensitif terhadap suhu. Okay, kalau sejuk, dia boleh jadi membeku. Okay, kalau tempat panas, dia boleh jadi terbakar. Okay, boleh memperlahankan sistem itu sendiri. Tapi sistem pneumatik ini tidak terkesan dengan perubahan ataupun ketidaktentuan suhu. This ensure reliable operation even under extreme condition. Okay, boleh boleh haraplah, boleh percayalah dia punya operasi itu walaupun dalam situasi yang melampau. Kelebihan yang kelima, not explode or burn. Tidak meletup atau terbakar. Okay, jadi kalau sistem lain mungkin dia sensitif lah. Kalau elektrik, kalau pneumatik, kalau hidrolik dia sensitif terhadap sumber api. Dan kalau stuck, okay, kalau stuck pun dia boleh. Contohnya kalau elektrik, okay, kalau berlaku sistem tadi terhenti, mungkin berlaku short circuit, mungkin boleh terbakar motor ke, wayar-wayar boleh memanas dan terbakar. Kalau sistem hidrolik, kalau jam, okay, mungkin berbahayalah sebab force ataupun energi yang dihasilkan oleh sistem hidrolik sangat kuat, okay, boleh mencederakan pengendali, okay, boleh menyebabkan risiko kemalangan jiwa, kemalangan anggota kalau sistem hidrolik. Tapi kalau sistem pneumatik, ia tidak meletup, tidak terbakar, okay, sebab ianya hanya melibatkan udara sahaja. Jadi udara tadi tidak boleh terbakar lah. Terbakar, ianya tidak meletup. Okay, walaupun sistem tadi terbenti, jam ataupun terdedah pada sumber bahan api apakah, dia tidak meletup. Kelebihan keenam, compressed air is clean. Udara terhampar adalah bersih. Jadi boleh dikatakan sistem pneumatik adalah sistem yang bersih. Bersih, maka ianya sesuai dalam aplikasi-aplikasi yang memerlukan persekitaran yang bersih. Okay, sebagai contoh, industri penyediaan minuman, industri pemprosesan makanan, industri elektronik, semuanya memerlukan persekitaran yang bersih. Okay, satu lagi, industri pembuatan pakaian, okay, fabrik, juga memerlukan sistem yang bersih. Okay, udara yang bersih juga membolehkan exhaust air, okay, udara yang dah dipakai, yang digunakan, yang telah pun digunakan oleh sistem, boleh dilepaskan begitu sahaja ke persekitaran. Unlubricated exhaust air is clean. Okay, jadi walaupun sistem ini mengalami kerosakan ataupun kebocoran, udara yang dibebaskan tadi tidak membahayakan sesiapa, tidak membahayakan orang sekeliling, tidak membahayakan operator, okay, tidak membahayakan anggota, mata, hidung dan sebagainya, tidak bahaya. Kalau dibocor pun tidak bahaya. Dan kalau kita tak pakai udara tersebut pun, kita boleh lepaskan ke mana-mana saja. Tidak beracun, okay, tidak mengandungi kekotoran. Okay, berbanding sistem hidrolik, okay, kalau sistem hidrolik, kita tidak boleh buang. Okay, buang sesuka hati, buang di mana-mana saja. Contohnya hidrolik oil tadi, ianya boleh menyebabkan pencemaran alam sekitar, okay, boleh membahayakan
anggota, pernafasan, okay, boleh menyebabkan kemalangan, sebabkan licin dan sebagainya lah. Seterusnya, kelebihan seterusnya dari segi components. Okay, components. Components, secara perbandingannya, sistem pneumatik ni melibatkan komponen-komponen yang tidak mahal. Harganya mungkin mahal juga sebenarnya, tapi kalau kita banding, kalau kita compare dengan sistem lain, lebih murah. Yang seterusnya, kelebihan sistem pneumatik adalah dari segi speed, kelajuan. Okay, jadi, dari segi kelajuan, sifat sistem ini sendiri adalah pantas. Okay, sifat sistem pneumatik adalah pantas disebabkan sifat semula jadi udara termampat tadi adalah pantas. Okay, very fast working medium. Medium udara itu sendiri bergerak dengan pantas apabila ianya termampat. Jadi untuk kerja-kerja yang memerlukan kepantasan, sistem ni sangat sesuai lah. Tetapi kelebihan ini juga boleh jadi kekurangan sebenarnya untuk sistem pneumatik. Sebab apabila ianya terlalu pantas, sistem ni susah dikawal. Okay, sistem pneumatik ni agak rumit untuk kita kawal sebab sifat pantas itu sendiri. Kalau kita boleh kontrol, contohnya dalam industri elektronik, kalau kita boleh kontrol, kepantasan sistem ni memberikan kelebihan lah. Dan kelebihan yang saya senaraikan yang terakhir adalah overload safe. Selamat apabila terlebih beban. Okay, maksudnya di sini, katalah beban yang perlu dikendalikan oleh sistem pneumatik ini terlebih besar sehinggakan sistem ini tidak mampu mengendalikannya. Jadi kalau keadaan itu berlaku, sistem pneumatik ini dia hanya terberhenti. Dia berhenti, dia stop. Okay. Paling teruk pun mungkin ada komponen-komponen yang bocor yang mana udara keluar daripada bahagian yang bocor itulah apabila berlaku overload. Jadi paling teruk pun mungkin berlaku kebisingan lah. Kebisingan disebabkan oleh udara yang keluar daripada tube ataupun komponen yang bocor tadi. Okey, apabila sistem terberhenti disebabkan overload. Tetapi kalau sistem lain, sebagai contoh sistem elektrik, kalau overload, sistem terberhenti tetapi boleh menyebabkan kesan-kesan lain. Okay, katalah kalau motor terberhenti. Tapi current arus masih mengalir, ianya boleh menyebabkan pemanasan dalam wire, boleh menyebabkan motor terbakar dan lebih teruk boleh menyebabkan kebakaran. Manakala dalam sistem hidrolik, okay, disebabkan oleh daya dan kuasa output yang sangat tinggi dalam sistem hidrolik, jika berlaku overload, okay, ataupun mungkin berlaku halangan ataupun stop benda kerja ke, mungkin sistem tadi tidak terhenti. Tidak terhenti. Dia teruskan juga pergerakan actuator tadi. Yang mana ianya boleh menyebabkan situasi yang begitu bahayalah. Boleh mencederakan pengendali dan boleh menyebabkan kemalangan jiwa. Okay, kalau kita, saya biasa pergi kursus-kursus berkenaan dengan keselamatan, keselamatan dan bahaya tempat kerja ni. Okay, selalulah penceramah tunjuk-tunjuk, tunjuk gambar-gambar, video-video kemalangan yang berlaku di tempat kerja. Okay, terutama sekali yang melibatkan sistem hidrolik. Sebagai contoh, sistem hidrolik digunakan dalam mesin stamping. Okay, mesin stamping bodi kenderaan sebagai contoh. Okay, daripada plate, okay, daripada besi asal bodi kenderaan tu dalam bentuk plate, dalam bentuk kepingan, ianya di stamp. Okay, stamp. Dicop lah, macam cop lah. Menggunakan mesin penekan, okay, yang menggunakan kuasa hidrolik, tenaga hidrolik. Okay, apabila ditekap, ditekan plate tersebut, hasilnya
akan memberikan bentuk yang tertentulah untuk panel ataupun bodi kenderaan. Jadi kalau berlaku sedikit kesilapan daripada pengendali, okay, boleh menyebabkan cedera parah lah ataupun kematian. Contohnya terlekat tangan ke ataupun badan itu sendiri ke, jadi badan manusia akan di stamping, okay, bukan lagi plate besi. Jadi kalau badan manusia yang di stamp hancur berkecai lah, jadi cebisan-cebisan, okay, badan manusia itu jadi cebisan-cebisan saja. Okay, sebab walaupun dah macam overload lah sebenarnya, sepatutnya dia boleh stop, boleh berhenti, tetapi dia terus terus bergerak. Okay, mesin stand ni tadi terus bergerak. Itu kelebihan bagi sistem pneumatik. Okey, dalam dunia ni tiada benda yang sempurna. Jika ada kelebihan, mesti ada kelemahan. Kelemahan pertama sistem pneumatik adalah dari segi preparation, persediaan. Persediaan di sini bermaksud udara termampat tadi perlu persediaan yang rapi, yang bagus. It requires good preparation. Sebab apabila udara dimampat oleh kompresor, udara tersebut bukan terus boleh digunakan oleh sistem pneumatik. Sebaliknya, udara tersebut perlu dirawat. Okay, dirawat dahulu. Perlu treatment dahulu untuk menghasilkan udara yang betul-betul tersedia untuk sistem pneumatik. Okay, dirt and condensation of air should not be present. Jadi, kotoran dan juga zarah-zarah air, okay, zarah-zarah air dalam udara termampat perlu dibuang, perlu ditapis, okay, perlu dinyahkan dahulu. Jadi preparation ni yang agak rumit untuk sistem pneumatik. Yang kedua, compression dari segi mampatan. It is not always possible to achieve uniform and constant piston speeds with compressed air. Jadi adalah susah, okay, adalah mustahil untuk sentiasa kita capai pergerakan piston yang malar dan seragam dengan compressed air. Jadi pergerakan piston ni bermaksud pergerakan penggerak lah, pergerakan penggerak. Kalau dalam, kalau sebagai contoh kedai tayar tadi, air gun tadi, dia punya piston ini merujuk pada air gun lah. Jadi untuk sistem pneumatik ni agak susah untuk kita dapatkan kelajuan penggerak ataupun piston yang konstan, yang malar dan seragam. Sebab apa? Sebab sifat udara itu sendiri. Sifat udara ini sendiri yang compressible, yang mudah dimampat. Okay, yang mudah dimampat. Jadi pergerakan piston ataupun actuator, okay, terkesan disebabkan oleh udara ni compressible. Contohnya, apabila mengendalikan beban yang berat sikit, pergerakan penggerak jadi perlahan. Sebab apa? Sebab udara tadi dah termampat. Udara dah termampat. Kalau piston mengendalikan beban yang ringan, dia laju pula. Okay, kalau kendalikan beban yang berat sikit, dia jadi perlahan. Jadi untuk beban yang berbeza-beza, kita nak maintain dia punya speed agak susah bagi sistem pneumatik. Yang ketiga, kelemahan sistem pneumatik sudah tentu dari segi kuasa ataupun daya yang boleh dikendalikan oleh sistem pneumatik lah. Tidak sebesar sistem elektrik dan juga tidak sebesar sistem hidrolik. Jadi under the normal working pressure of 6 to 7 bar sahaja. Okay, jadi output limitnya adalah antara 40 kN and 50 kN. Okay, kecil saja daya yang boleh di handle. Ok,
okay, dikendalikan oleh sistem pneumatik ini. Yang keempat, sistem ni dia boleh jadi bising. Okay, dia boleh jadi bising berbanding sistem elektrik dan sistem hidrolik. Okay, sebab bahan buangan dia, bahan buangan daripada sistem pneumatik adalah udara balik. Udara, asalnya udara yang masuk dalam sistem dan udara juga yang dilepaskan dari sistem. Jadi pembebasan udara yang tidak terpakai ini, yang telah pun dipakai ini akan menghasilkan bunyi yang bising. Dan kalau ada kebocoran pada mana bahagian, pada mana-mana penyambungan juga, berlaku kebisingan. Jadi kalau satu tempat dah bunyi bising, kalau banyak tempat yang bocor ataupun banyak tempat di mana exhaust air ada, jadi memang lagi bising lah sistem ini. Okey, seterusnya kita pergi pada 1.1.3 Diagram of Structural Block and Pneumatic System Signal Flow. Gambar rajah struktur blok dan juga aliran isyarat sistem pneumatic. Okey. Ini adalah gambar rajah, okay, gambar rajah yang menunjukkan sistem pneumatik yang lengkap. Okay, jadi kalau kita nak faham sistem pneumatik ataupun kita nak faham kursus pneumatik ini, kita faham yang ini. Yang ini kena faham dan berada dalam kepala minda masing-masing ini. Gambar rajah, blok, struktur. Jadi pneumatik ni merangkum ini semula, yang mana blok ini terdiri daripada 6 komponen. Ada 6 blok. Okay, ada 6 blok. Jadi kalau tadi sebagai contoh, dekat kedai tayar tadi, dekat kedai tayar ada air gun. Okay, senapang udara. Okay, air gun tadi kalau dalam gambar rajah blok ini merujuk pada actuator. Okay, actuator. Okay, tengok actuator. Dekat hujung ni tadi kita sambung pada nut tayar. Okay, kita keluarkanlah. Jadi actuator ni adalah dia punya kesudahan lah. Kesudahan hasil daripada sistem pneumatik ni. Hujung sekali. Dia punya output dia, okay, dia punya ending dia, actuator, air gun. Kalau contoh yang saya bagi tadi dekat kereta tayar, actuator ni adalah air gun. Dan dekat kereta tayar juga ada air compressor, pemampat udara. Apakah tugas air compressor? Air compressor adalah dia sedut udara di sekeliling dan dia kumpul udara dalam tabung itu sehingga tekanan udara menjadi tinggi. Okay, tinggi berbanding tekanan udara di sekeliling lah. Itu tugas air compressor. Jadi kalau dekat kedai tayar, kita mungkin hanya nampak air compressor komponen atau blok yang pertama dan kita hanya nampak blok yang terakhir, air gun. Lepas tu ada satu tiup. Okay, ada satu tiup yang menghubungkan daripada air compressor ke actuator. Okay, jadi sistem ni mudah sebenarnya. Ada sumber kompres air, ada actuator. Dah. Jadi satu sistem pneumatik yang lengkap. Okay, mudah je. Udara termampat, dihantar ke air gun atau actuator untuk menggerakkan air gun.
macam mana cara nak pindahkan kuasa daripada air compressor ke air gun hanya sambung menggunakan tiup angin, hose, okay, hose angin daripada air compressor sambung ke air gun actuator, dah boleh gunakan untuk melonggarkan nut tayar. Okay, itu dalam di kedai tayar lah yang saya bagi contoh yang kita mudah nampak, mudah faham. Okay, tetapi untuk kursus ini kita akan belajar lebih terperinci proses-proses dia. Kawalan dia macam mana? Nak kawal actuator. Okay, kalau dalam kedai tayar tadi mudah je. Dia punya kawalan dia. Okay, tekan switch, air gun tadi berpusing, lepas berhenti. Okay. Ataupun kita boleh kontrol dia punya arah putaran. Ikut jam motor tadi, ikut jam ataupun lawan jam. Okay, jadi untuk kursus ini kita akan baca lebih mendalam lah, lebih mendalam. Jadi sebenarnya selepas air compressor, kita ada air receiver. Selepas air receiver, air dryer. Lepas tu service unit, control valve dan akhir sekali actuator. Sebenarnya flow-nya ni lebih panjang. Okay, dalam industri-industri yang lebih meluas, yang lebih besar, okay, yang lebih banyak okay, banyak bahagian, okay, banyak mesin, banyak actuator yang digunakan, okay, ini semua kena adalah, kena ada. Okay, apabila ini melibatkan litar yang lebih complicated, okay, apabila menggunakan air compressor yang lebih besar, ini semua perlu dititik beratkan. Kalau dekat kedai tayar atau kedai perabot, litarnya tidak complicated. Litarnya direct saja. Compressor, tube ataupun hose, actuator, okay, air gun, okay, pistol tu, pistol angin tu. Terus, okay, tapi dalam keadaan industri ataupun aplikasi yang lebih besar, mungkin melibatkan litar yang lebih banyak, kawalan yang lebih complicated, tekanan yang berbeza-beza, jadi ini semua kita kena pelajari. Okay, jadi untuk bahagian ini, untuk bahagian blok struktur ini, apa yang saya nak tekankan adalah apabila keluar soalan yang meminta anda semua lukis blok diagram, ingat eh, apabila diminta lukis blok diagram, mesti lukis gambar ini. Mesti lukis gambar ini. Okay, saya ulang banyak kali ni. Mesti lukis gambar ini. Jangan awak reka-reka benda lain. Okay, jangan awak reka-reka benda lain selain pada gambar ini. Ini adalah jawapan kepada blok diagram. Sebab ianya dipanggil blok. Apabila dipanggil blok, mestilah ada kotak. Okay, mestilah ada kotak. Dan nama bagi komponen ataupun nama bagi setiap kotak ini mesti berada dalam kotak lah. Okay, jangan awak lukis kotak, lepas tu dia punya nama setiap komponen ni awak buat list, awak senaraikan. Salah tu, salah. Okay, biasa berlaku macam itu. Pelajar walaupun saya suruh lukis, okay, lukis biji macam yang saya tunjuk ni, lukis je lah, tiru je lah. Bukan payah pun kan, tapi pelajar dia ada yang senaraikan, ada yang dia letak kat luar. Okay, sebab ini bukan gambar rajah biasa. Gambar rajah ini dia mewakili, okay, mewakili sistem pneumatik secara keseluruhannya daripada awal sampai akhir. Kotak ini mewakili komponen yang terlibat, okay, blok yang terlibat. Dia dan aero, okay, anak panah ini. Kalau saya lukis anak panah, awak lukis anak panah lah. Ya, awak semua kena lukis anak panah lah. Sebab anak panah ini mewakili pergerakan udara daripada satu blok ke blok yang lain. Daripada air compressor, okay, udara termampat bergerak ke air receiver. Okay, ini dia punya gambaran air receiver ataupun reservoir ataupun tank. Udara termampat disimpan dalam tangki, okay, tabung udara ni. Okay, maksudnya dia bergerak daripada blok pertama ke blok kedua.
Udara pada blok kedua mengalir ke blok ketiga, air dryer. Pergerakan ini diwakili oleh anak panah. Jadi kena lukislah anak panah. Okey, pada air dryer, udara dikeringkan. Okay, ini gambaran bagi air dryer. Selepas udara dikeringkan, udara mengalir masuk ke servis unit. Servis unit, daripada servis unit, udara mengalir keluar memasuki kontrol valve, okay, injap kawalan. Okay, daripada injap kawalan, barulah udara tadi digunakan untuk menggerakkan output, okay, output ataupun actuator. Okay, actuator inilah yang akan melakukan kerja-kerja yang kita inginkan. Okay, mengisi paste ke, nak pusing skru ke, nak pusing grinding ke, nak tutup buka pintu bas ke. Okay, actuator yang lakukan. Okay, jadi tugas actuator ni sebenarnya telah menggantikan kerja-kerja kita lah, lebih mudah, lebih cepat, lebih tepat dan sebagainya. Jadi ini gambar rajah blok. Okay, lukis sama yang awak nampak inilah. Jangan buat versi-versi lain. Bila lukis blok diagram, pelajar biasa ada screen tip aja, dia senaraikan air compressor, air receiver. Itu list kan, senaraikan. Sekarang kalau kita minta lukis blok, kena lukis blok lah. Kotak, kotak. Nama blok berada dalam kotak. Di antara kotak tu mesti ada anak panah. Anak panah mewakili pergerakan udara. Jadi untuk kursus ni kita akan tengok satu persatu. Satu persatu kita akan tengok secara terperinci. Mula-mula kita akan lihat air compressor, air receiver, air dryer, service unit. Okay, selepas habis service unit, untuk dua komponen terakhir ni kita akan masuk pneumatic circuit. Okay, litar pneumatic. Daripada blok pertama ke blok keempat ni sebenarnya ini adalah air preparation, persediaan udara. Selepas blok keempat, kita akan masuk pneumatic circuit. Okay, pneumatic circuit ni adalah untuk control. Control sistem pneumatic lah. Kita nak control dia punya bagaimana cara actuator bekerja. Okay, ataupun bagaimana kita nak ubah, mengubah force, okay, daya yang dihasilkan oleh actuator. Ataupun kita nak kontrol kelajuan actuator. Ini semua dalam pneumatic circuit. Okay, jadi empat blok yang pertama ini adalah preparation, air preparation ataupun tadi yang apa saya cerita, good preparation. Okay, persediaan yang teliti berlaku daripada blok pertama ke blok keempat. Blok kelima ke enam ini termasuk dalam pneumatic circuit. Okey, tengok bahagian terakhir untuk hari ini. Pneumatic system signal flow. Okey. Aliran isyarat sistem pneumatic. Okey, isyarat di sini. Isyarat di sini, signal di sini merujuk pada kompres air lah. Okey, merujuk pada kompres air. Jadi sebenarnya ini bermaksud aliran udara termampat lah, aliran udara termampat dalam sistem pneumatik. Tapi kompres air ni kadang-kadang digunakan istilah signal, okay, isyarat. Okay, jadi tengok aliran kompres air. Okay, aliran kompres air. Sebenarnya ini ada kesetaraan lah, kesetaraan dengan blok diagram tadi. Okay. Blok diagram tadi.
Cuma ini saya paparkan dalam bentuk blok untuk mewakili setiap komponen yang terlibat dia punya stage dia. Tapi yang ini tengok di segi aliran compress air dalam bentuk signal flow ni. Okay. Jadi signal bermula daripada supply element. Apa yang termasuk dalam supply element? Ada compressor, okay, yang utama compressor, reservoir, pressure regulating valve, okay, ini saya akan cerita kemudian, dan service unit. Okay, jadi kalau kita perhatikan untuk energy supply ini sebenarnya adalah air preparation. Di sinilah daripada blok pertama ke blok keempat. Ini adalah energy supply, penyediaan tenaga ataupun penyediaan kompres air, blok pertama ke blok keempat. Okay, energy supply. Di sini ada tank, ada kompresor, ada service unit dan sepatutnya di sini juga ada air dryer. Okay, ada air dryer. Okay, simbol ni abaikan dulu, nanti saya akan pergi lebih detail nanti. Jadi signal daripada energy supply, signal tadi akan pergi pada signal input, okay, masukan isyarat. Okay, apakah input-input elements? Ada push button, ada roller lever, proximity switches dan air barrier. Okay, ini adalah elemen masukan. Okay, nanti awak akan nampaklah apakah maksud signal input ini. Okay, push button ni sebenarnya switch lah, switch untuk kita mulakan operasi actuator. Okay, kalau saya tunjuk sebagai contoh air gun tadi dekat kedai tayar, input elemen ni adalah switch yang berada pada gun tadi. Okay, apabila kita tekan switch tu, air gun akan berpusing. Itu maksud input elemen. Okay, switch, dia punya switch dia. Okay, seterusnya, apabila signal tadi melalui input, dia akan pergi pada bahagian processing signal. Okay, kita nak proses compress air tadi, signal tadi. Apakah elemen-elemen untuk memproses? Ianya melibatkan valve lah. Okay, valve, hijab. Directional control valve, non-return valve, pressure control valve, timers dan juga sequences. Okay. Ini kita nak proses signal tadi. Dia nak bekerja macam mana? Kita nak kawal arah pergerakan udara. Kita nak stopkan aliran udara. Kita nak lajukan pergerakan udara. Kita nak naikkan atau turunkan tekanan udara. Ini bahagian processing. Kita nak proses compress air tadi. Macam mana cara kita nak kawal dia? Mungkin kita nak kawal arah pergerakan dia. Okay, mungkin kita nak kawal kelajuan dia. Kita nak kawal daya dia. Okay, ataupun kita nak berhentikan aliran dia. Okay, semuanya berlaku pada processing elements. Okay, apabila signal melalui processing element, udara tadi ataupun signal tadi akan keluar daripada processing element dan pergi kepada bahagian yang terakhir. Okay, output. Okay, output bagi sistem pneumatik iaitu power component ataupun actuator. Okay, ataupun actuator. Contoh actuator tadilah air gun. Okay, air gun ataupun visual indicators ataupun yang paling biasa adalah pneumatic cylinder. Okay, cylinder pneumatic. Okay, cylinder pneumatic ni pergerakannya secara linear lah. Piston keluar masuk. Okay, kalau motor dia punya motion ni adalah dalam bentuk rotation. Okay, berputar.
Jadi di sini ada control element. Okay. Dalam signal output juga ada control element. Control element ni sebenarnya adalah elemen terakhir lah. Elemen terakhir untuk mengawal pergerakan output. Untuk mengawal pergerakan power components. Jadi untuk flow ni ada 4 flow lah. Ada 4 flow. Daripada energy supply, pergi ke signal input, keluar pada signal input, signal processing, okay, isyarat tadi diproses, dan akhir sekali signal tadi digunakan untuk menggerakkan final output. Okay, signal output digunakan untuk menggerakkan power component. Sebagai contoh, dalam kedai tayar, power component adalah air gun.